Assalamualaikum. Dah lama Ann tak share tentang produk Tupperware. So, bulan ni antara produk yang sangat hot adalah tada, botol air 2 liter. Ni Ann dah siap tampal lagi dengan ucapan selamat Hari Guru. Yelah, cikgu-cikgu kan kena minum air yang banyak supaya suara tu tak serak macam Ann ni. Okey, apa bestnya botol ni adalah dia ada penutup atas ni. Dia punya permukaan ni lebih luas berbanding dengan botol design lama. Okey. Design lama dia penutup dia macam ni. Yang baru bulan ni penutup dia macam ni dan dia lebih seksi, guys. Tengok kan, cantik. Lepas tu dia ada telinga dekat sebelah sini dan sebelah sini, memudahkan untuk kita buka lah. Kita buka dan kita tutup botol air ni. Okey. Kemudian yang paling Ann suka, dia ada dua side. Satu side yang kabur dan satu side yang jernih macam ni. Kita boleh nampak kita punya air, kita punya kalau ada kita letak lemon ke apa ke kan, detox, kita boleh nampak melalui permukaan yang jernih macam ni. Dan kenapa dia cipta permukaan jernih ni adalah untuk kita grip dengan mudah. Kita grip dengan mudah. Dia tak mudah untuk tergelincir. Sebab tu permukaannya ada dua. Dari jauh kita dah nampak dan bila kita grip, kita minum, dia lebih mudah untuk kita pegang. Okey, lepas tu kalau kita tengok dekat sini, dia ada sukatan. Okey, dia ada sukatan. Ada daripada 200 ml hingga 1.8 ml. Kalau kita isi penuh botol ni memang akan jadi 2 liter. Tapi kalau ikut sukatan ni 1.8 liter sampai sinilah. Jadi kita boleh monitor kita punya cecair. Dia datang dengan 4 warna. Pink, biru, kuning dan juga hijau. Kalau ambil 4 warna ini akan dapat free gift botolan comel ni. So, cepat. Bye.